mulakan dengan definisi bahan kimia Bahan kimia ialah jirim iaitu unsur sebatian atau campuran Yang mempunyai komposisi atom yang tetap dan sifat-sifat kimia yang tersendiri Sama ada wujud secara semula jadi atau buatan manusia Ia boleh berbentuk pepejal, cecair atau gas dan merupakan komponen asas yang membentuk semua objek hidup dan tidak hidup. Seterusnya, mari lihat empat implikasi yang diperolehi dari penghasilan dan penggunaan teknologi bahan kimia bagi sektor pertanian dan pertanakan. Yang pertama, iaitu peningkatan hasil pengeluaran. Ini bermakna penggunaan baja kimia dan racun perosak membantu meningkatkan hasil tanaman dan Manakala, makanan ternakan berformula akan mempercepatkan pertumbuhan haiwan ternakan. Seterusnya, kita dapat mengurangkan serangan perosak dan penyakit. Racun serangga, racun kulat dan ubat veterina dapat mengawal penyakit tanaman dan haiwan, sekaligus mengurangkan kerugian petani dan penternak. Selain itu, terdapat juga kesan buruk seperti pencemaran alam sekitar. Penggunaan bahan kimia secara berlebihan boleh mencemarkan tanah, air dan udara serta menjejaskan ekosistem dan kesihatan manusia. Dan akhir sekali, kesan buruk yang kedua iaitu risiko kesihatan kepada manusia dan haiwan. Sisa bahan kimia seperti racun perosak atau antibiotik boleh terkumpul dalam hasil pertanian dan produk ternakan yang berpotensi membahayakan kesihatan pengguna dan juga kesihatan haiwan ternakan. Permatuhan syariah Masalah ataupun untuk tujuan kebaikan Meningkatkan hasil untuk keperluan manusia keamanan, tidak memudaratkan kesihatan manusia dan alam sekitar, kecukupan, memenuhi keperluan negara atau masyarakat. Bertentangan syariah, mudarat, kerosakan menggunakan bahan toksik untuk menjemahkan ekosistem atau menjejaskan kesihatan pengguna dari sudut penggunaan baja ataupun bahan makanan ternakan yang dicampur dalam bahan kinzir sangatlah bertentangan dengan syariah Islam manipulasi mengubah ciptaan Allah secara keterlaluan sehingga menjejaskan fitrah seperti manipulasi fizikal haiwan ternakan secara keterlaluan sehingga mengubah ciptaan Allah Peralihan kepada pertanian lestari menggunakan baja organik, kompos, baja hijau dan teknik kawalan biologi seperti serangga pemangsa untuk mengurangkan kebergantungan kepada bahan kimia berbahaya. Pengurusan kimia cekap mengurangkan dos baja atau peracun kimia menggunakan baja lepasan peralahan dan mengikut jadual semburan yang ditetapkan pendidikan dan latihan memberikan latihan kepada petani ataupun ternak mengenai pengendalian penyimpanan dan pelupusan sisa bahan kimia berbahaya yang betul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam nama saya Muhammad Ibn Hanif Muhammad Rizal 10 detik nama sahabat saya ini adalah sahabat saya sahabat saya Ahmad Ibn Hanif Rizal Dulu di IT tu pasal main pasal tu Ok baik Encik Azmi, saya ada satu soalan yang mustahak sikit Ya apa itu Encik Azmi? Pada pandangan anda ya. Adakah penghasilan atau pembuatan Bahan kimia dalam sektor pertanian ini Memenuhi kehendak atau pertentangan Dengan kehendak syarat Indonesia Ataupun dalam dalam lebih terperinjian silap Ush, susah sahaja yang kamu tanyakan dari saya ni saya pun memang dah lama dengan kau sebelum sini So, pada pandangan saya juga lah Itu nama yang dikatakan Nak kata benda tu dia tak berkaitan dengan syarikat Islam -syah. Sebab benda tu adalah tu kebaikan Kita nak menjadi alam kita Betulnya macam sini Kita extract dia punya sensei semua Untuk kita nak alam kesan uh, tumbuhan tu hmm, So, basically penggunaan bahan kimia dalam sektor pertanian tidak melarang tidak tidak beranggapan dengan terhadap syariah. Ya Ah oh, jadi kita terima kasih dia tadi. <tuh> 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 hey, hey. Penggunaan bahan kimia dalam sektor pertanian dan pentanakan telah memberi pelbagai kesan negatif terhadap kesihatan manusia Terutamanya apabila penggunaannya tidak terkawal dengan betul Pertama, Sisa racun perosak yang terdapat pada sayur-sayuran dan buah-buahan boleh menyebabkan keracunan makanan. Individu yang terdedah mungkin mengalami simptom seperti loya, muntah, sakit perut dan cirit-birit. Kedua, penggunaan antibiotik dan hormon pertumbuhan dalam penternakan boleh meninggalkan residu dalam daging, susu dan telur. Pengambilan berterusan boleh menyebabkan alahan, gangguan hormon serta meningkatkan risiko rintangan antibiotik ketiga penggunaan baja kimia yang berlebihan boleh mencemarkan sumber air dan tanah air yang tercemar boleh menyebabkan keracunan serta masalah kesihatan seperti gangguan sistem penghadaman dan penyakit kulit keempat pendedahan jangka panjang terhadap bahan kimia tertentu boleh meningkatkan risiko penyakit kronik seperti kanser masalah pernafasan dan gangguan sistem saraf kesimpulannya Penggunaan bahan kimia dalam pertanian dan penternakan yang tidak terkawal boleh menyebabkan keracunan makanan dan pelbagai kesan sampingan kepada manusia. Oleh itu, kawalan yang ketat dan kesedaran dalam penggunaan bahan kimia amat penting bagi melindungi kesihatan masyarakat.